Wahyu 21. Kemudian aku nampak langit baru dan bumi baru. Langit pertama dan bumi pertama tidak ada lagi, dan laut pun lenyap. Aku nampak kota suci itu, Yerusalem baru, turun dari surga daripada Allah. Kota itu sudah disiapkan seperti pengantin perempuan yang telah berhias untuk menemui suaminya. Aku mendengar suara lantang berseru dari tahta itu. Sekarang Allah tinggal bersama-sama manusia. Dia akan hidup bersama-sama mereka dan mereka akan menjadi umatnya. Allah sendiri akan tinggal bersama-sama mereka dan menjadi Allah mereka. Dia akan menyapu air mata mereka. Kematian akan tiada lagi. Demikian juga kesedihan, tangisan dan kesakitan. Perkara-perkara lama sudah lenyap. Kemudian dia yang duduk di atas tahta itu berkata, Sekarang aku menjadikan semuanya baru. Dia juga berkata kepadaku, Tuliskanlah ini, kerana kata-kata ini benar dan dapat dipercayai. Dia berkata, Sudah selesai. Akulah yang pertama dan yang terakhir. Akulah Tuhan dari permulaan sampai penghabisan. Orang yang dahaga akan aku berikan air minum dengan percuma dari sumber air yang memberikan hidup. Sesiapa yang menang akan menerima hak ini daripadaku. Aku akan menjadi Allahnya dan dia akan menjadi anakku. Tetapi pengecut, pengkhianat, orang yang melakukan perbuatan cabul, pembunuh, orang yang lucah, orang yang mengamalkan ilmu gaib, penyembah berhala dan semua pendusta akan dibuang ke dalam lautan api dan belerang yang bernyala-nyala, yaitu kematian tahap kedua. Satu daripada 7 malaikat yang mempunyai 7 buah mangkuk yang penuh dengan 7 bencana terakhir itu datang kepadaku dan berkata, Marilah, aku akan menunjukkan pengantin perempuan kepadamu, yaitu isteri anak domba. Roh Allah menguasai aku, dan malaikat itu membawa aku ke puncak gunung yang sangat tinggi. Dia menunjukkan Yerusalem kepadaku, kota suci itu yang turun dari syurga daripada Allah. Dengan semarak kemuliaan Allah, kota itu berkilauan seperti batu permata, seperti batu jasper yang hening seperti kristal. Kota itu bertembok tinggi besar dengan 12 buah pintu gerbang dan dijaga oleh 12 malaikat. Pada pintu-pintu gerbang itu tertulis nama 12 suku Israel. Pada setiap sisi terdapat 3 buah pintu gerbang. 3 di sebelah timur, 3 di sebelah selatan, 3 di sebelah utara, dan 3 di sebelah barat. Tembok kota itu dibina di atas 12 buah batu asas. Pada setiap batu asas tertulis nama 12 orang rasul anak domba itu. Malaikat yang berkata-kata kepadaku mempunyai sebatang pengukur daripada emas untuk mengukur kota itu, pintu-pintu gerbangnya dan temboknya. Kota itu berbentuk 4 persegi, panjang dan lebarnya sama. Malaikat itu mengukur kota itu dengan tongkat pengukurnya. Panjangnya 2.400 km, lebar dan tingginya sama dengan panjangnya. Malaikat itu juga mengukur tembok kota. Tingginya 60 meter menurut ukuran yang biasa diguna oleh manusia. Tembok kota itu dibuat daripada batu jasper, sedangkan kota itu sendiri dibuat daripada emas tulen, hening seperti kaca. Batu-batu asas tembok kota itu dihiasi berbagai-bagai batu permata. Batu asas yang pertama batu jasper, yang kedua batu nilam, yang ketiga batu akik, yang keempat batu zamrud, yang kelima batu onyx, yang keenam batu sardis, yang ketujuh batu kuarza kuning, yang ke-8 batu beril, yang ke-9 batu topas,
yang ke-10 batu kalsedoni, yang ke-11 batu virus, dan yang ke-12 batu kecubung. 12 buah pintu gerbang itu 12 mutiara. Tiap-tiap pintu gerbang dibuat daripada 1 mutiara. Jalan raya kota itu dibuat daripada emas tulin, hening seperti kaca. Aku tidak nampak rumah ibadat di kota itu, karena rumah ibadat itu Tuhan Allah yang Maha Kuasa dan Anak Domba. Kota itu tidak memerlukan matahari ataupun bulan untuk menyinarinya, karena kemuliaan Allah meneranginya dan Anak Domba itu lampunya. Bangsa-bangsa di dunia akan hidup dalam cahayanya, dan raja-raja dunia pun akan membawa kekayaan mereka ke dalam kota itu. Pintu gerbang kota itu akan terbuka sepanjang hari. Pintu gerbang kota tidak akan ditutup kerana tidak ada malam di situ. Kebesaran dan kekayaan bangsa-bangsa akan dibawa ke dalam kota itu. Tetapi segala sesuatu yang najis tidak akan masuk ke kota itu. Demikian juga orang yang melakukan perkara-perkara memalukan dan orang yang berdusta. Hanya orang yang nama mereka tertulis di dalam kitab orang hidup yang dimiliki oleh Anak Domba akan masuk ke kota itu.